tempat tu ialah ada bukti tapi dia tak menyeluruh. Jadi Assalamualaikum dan salam sejahtera. Video kali ini tentang tuntutan Sultan Sulu terhadap Malaysia, dan kita sebenarnya belum menang sepenuhnya kerana masih lagi ada usaha-usaha dari pihak luar. Sama-sama kita tonton dan dengar penjelasan daripada Menteri Undang-Undang Datuk Seri Azalina. Tapi banyak daripada catatan ialah daripada Amerika. Itu sebab kita notice dalam kita punya website, viewers banyak daripada Amerika. So kita tak tahu sama ada mereka ni daripada Amerika ni yang seronok kot nak tengok negara-negara ASEAN terlibat dalam proses, saya tak tahu. Tapi ada link lah di segi banyak fokus di Amerika. Menurut Azalina, kemungkinan besar lah penaja ataupun penyumbang kepada tuntutan kerajaan Sulu ni lah dari Amerika. Semua tak pasti dari negara Amerika ataupun kan? Anasir Azir dari Amerika. Dia tak tahu sejauh mana perkara kemungkinan ini lah. Mereka hanya letak duit, mereka hanya menuntut sebahagian daripada Sabah ataupun aset-aset daripada Malaysia. Dia tahu tak keputusan yang berlaku ni di Paris dan di Netherlands ni ialah keputusan yang menidakkan asal-usul award tersebut. Itu yang kita bagi the benefit of doubt. Assalamualaikum kepada semua. Terima kasih kerana telah menonton video-video dari channel saya. Terima kasih kepada semua.